Tuan Puan sekalian, ada satu hadis Nabi saw. Nabi bersabda, ini dalam bab yang pertama kitab buku Sahabat Dunia Akhirat. Ini buku pertama saya Tuan Puan sekalian. Bestseller, seller. 2 uh, bulan dan 40 ribu naskah habis terjual. Uh, banyaklah sejarah uh, sahabat dunia akhirat ni. Jadi kau siapa yang nak masih lagi boleh PM lah ya. Uh. Okey, saya nak baca satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dah saya bacakan cuma nak ulang balik supaya kita lebih kuat. Supaya iman itu bertambah. Ha. Uh. Subhanallah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini hadis sahih riwayat Muslim. Hadis sahih riwayat Muslim. Da'watul mar'il muslimi li akhihi bi zahril ghaibi mustajabatun 'inda ra'sihi malakun muwakkalun kullama da'a li akhihi bi khairin qala al malakul muwakkalu bihi amin wa laka bi misli yang bermaksud doa seorang muslim untuk saudaranya yang dilakukan tanpa pengetahuan orang yang didoakannya adalah doa yang akan dimakbulkan pada kepalanya ada malaikat yang menjadi wakil baginya Setiap kali dia mendoakan kebaikan untuk saudaranya maka malaikat tersebut berkata amin dan engkau pun mendapatkan apa yang dia dapatkan. Okey, poin daripada hadis sahih tersebut. Nabi mengkhabarkan kepada kita, sesungguhnya doa kepada saudaranya secara sembunyi, ia adalah doa yang dimakbulkan Allah. Akan ada malaikat yang berada di kepala kita yang akan mengucapkan amin. Malaikat mengaminkan maksudnya mendoakan supaya doa itu makbul. Kemudian malaikat mendoakan bagi kamu juga apa yang dia dapatkan. Masya Allah. Jadi tuan puan sekalian, sebaik-baik doa yang kita tujukan ada kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita doa apa dalam selawat? Kita doakan supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan rahmat. Insya-Allah kita akan dapat kembali doa tersebut. Kedua, kita doakan keberkatan, kita doakan kesejahteraan. Kita akan dapat balik. Masya-Allah. Ini dijelaskan dalam hadis nabi yang lain. Bahkan kalau doa kita kepada sesama manusia biasa, saya doakan suami, saya doakan sahabat-sahabat, mungkin imbalannya sama. Faham tak? doa sekali dapatlah kembali sekali. Tetapi berbeza bila kita mendoakan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita akan dibalas sepuluh kali. Ini disebut dalam hadis sahih. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi ashara salawat." Barang siapa yang berselawat kepadaku satu kali, Allah akan berselawat kepadanya sepuluh kali. Jadi doa kita kepada Rasulullah telah diajarkan. Kita tak bolehlah nak tambah doa-doa yang lain. Tapi dan selawat tu dah sempurna. tuan puan sekalian. Yang mana bila kita doakan kepada Nabi SAW, kita dibalas 10 kali ganda. Ha, berbezalah dengan kita doakan saudara kita yang uh, biasa. Ialah sahabat-sahabat, pasangan, anak-anak dan sebagainya. Jadi sebab itu kita sangat dituntun. Sampai Nabi kata, Sangat rugi Oriman oh, Rima ni macam celaka macam Nabi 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 bukan nak celakakan kita cuma Nabi kata rugi yang amat. Barang siapa yang disebut namanya eh, namaku di kalangannya tapi dia tak berselawat padaku. Nabi kata bila namaku disebut dia tak selawat amat rugi. Amat amat rugi. Masya-Allah. Tanpa sekanan. Adakah Rasul rugi tak? Adakah Rasulullah hakikatnya perlukan doa kita tak tuan puan sekejaplah. Rasul memang dirahmati Allah. Rasul memang diberkati Allah. Rasul dah sejahtera. Rasul dah hidup bersama dengan Allah. Rasulullah dah confirm syurga. Rasul tidak ada apa-apa dosa. Tapi kenapa kita berterusan untuk doakan nabi? Tuan puan pernah tertanya tak soalan tu? Kenapa kita berterusan kena mendoakan nabi sedangkan nabi dah confirm syurga? Kenapa tak doakan direct je diri kita Ya Allah rahmatilah aku, rahmatilah aku Instead of kita nak doakan Nabi Baik doakan kita Kalau fikir logik, betul kan? Tetapi rupanya Asbab kita mendoakan Nabi Lalu dengan itu Allah membalas berkali ganda kepada kita Berbanding kita doa direct kepada kita Bukan kata tak boleh doa direct untuk kita Doa lah direct Ya Allah rahmatilah hidupku Ya yeah tetapi jangan tinggal cara doa yang mustajab untuk kita minta dengan Allah supaya hidup kita dirahmati, hidup kita sejahtera selamat adalah kita mendoakan ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu selawat itu bukanlah kerana nabi yang perlu, tetapi kita yang perlu. Selawat itu akan memberikan kebaikan kepada kita dan Nabi sallallahu alaihi wasallam ingin mencari sebab untuk kita mendapat syafaatnya. Ha, subhanallah. Nabi memang nak bantu umatnya. Nabi memang nak memberi syafaat kepada umatnya. Tapi mesti ada sebab. Mesti ada sesuatu. Yang boleh Nabi SAW berhujah di hadapan Allah kelak. Sebab itu di sana berkenaan kelebihan selawat terlalu banyak. Atau Nabi sebut orang yang paling rapat denganku di masyarakat kelak. Ada orang yang paling banyak berselawat kepadaku dan pesanan nabi tentang selawat supaya supaya nabi boleh beri syafaat bantu tolong kita naudzubillah ya jika ada di kalangan kita yang ditakdirkan yang akhirnya uh, bila timbangan amal soleh dan amal toleh tu tuan-puan sekalian kan akhirnya ditakdirkan ke neraka subhanallah kita masa tu boleh tak minta tolong mak ayah tak suami isteri anak-anak tak ada siapa yang boleh tolong kita tapi ada seorang makhluk ada seorang manusia yang boleh tolong iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya-Allah Allahu Akbar. Jadi tuan-tuan sekalian, kenapa nabi kata rugi sangat bila namaku disebut kamu tak berselawat padaku? Tuan-tuan sekalian, kalaulah dalam majlis ilmu yang disebut tentang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita tak berselawat, agak mustahil untuk kita berselawat kepada nabi ketika kita lalai. Ketika kita berada di shopping complex, ketika kita berada di kedai-kedai di pasar-pasar sebab itu bila majlis ilmu sudah tentu tak lari daripada kita baca hadis Nabi. Kita sebut tentang Nabi. Jadi saat itu kalau kita tidak mampu nak selawat dan ingat pada Nabi, maka agak mustahil untuk di waktu-waktu yang lain untuk kita berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu Nabi sebut sangat rugi celaka kamu yang apabila nama ku disebut kamu tak berselawat kepadaku. Bukan kerana perlunya Nabi terhadap selawat dan doa kita, tetapi kerana perlunya kita terhadap selawat tersebut. Tuan-puan sekalian, siapa kita untuk dapat selawat daripada Allah? Siapa kita ni? Dengan banyak dosa, dengan amal soleh kurang, dengan malas, dengan banyak alasan untuk beramal, dengan suka nangguh-nangguh, dengan macam-macam lah. Akuilah kelemahan dan aib diri kita terlalu banyak. Tetapi asbab selawat. Kalau ikutkan diri tak layak nak terima selawat daripada Allah. Tetapi asbab kita berselawat kepada Nabi. Dengan khusyuk, dengan tenang. Lalu Allah berselawat kepada kita sepuluh kali. Membawa masuk Allah merahmati kita.